Hari ini kita bercerita tentang Chin Peng dan juga korang bersama Ari. Sekarang ni ada seorang callers. Jom kita dengarkan. Hai, siapa kat sana? Ya, saya Muhammad Ashraf Adi. Okey Ashraf, so bila komunis ni menyerang Bukit Kepong kan, bagi Ashraf, adakah dia menyerang kerajaan kerajaan tanah Melayu walaupun waktu tu kita belum merdeka? Sebab masa tu kan ada peristiwa di Bukit Kepong kan. Aha. Komunis serang badan polis Bukit Kepong. Jadi kat situ merupakan peristiwa yang baik lah untuk rakyat-rakyat Malaysia. Walaupun pada ketika itu balai polis Bukit Kepong tak adalah balai polis British. Yep, sebab pada masa tu orang Melayu tidak lagi maju, jadi kita masih bergantung pada rakyat British. Bila kita ni dibesarkan dengan pemikiran yang anti-komunis kan, bagi Ashraf, adakah kita benci komunis ni sebab kita diajar yang komunis tu musuh ataupun memang komunis ni tidak baik? Sebagai sejarah yang berlaku yang terjadi di Bukit Kepong tu, kita mengambil kira lah yang komunis ni buat tidak baik kepada tanah Melayu lah. Melayu lah. Haa. Okey, pada pendapat Ashraf kan, Chin Peng ni dia dilahirkan dan dibesarkan dekat Sitiawan Perak. Tapi bila dia dah jadi ketua parti komunis dan telah melakukan kekacauan, bagi Ashraf, patut tak kita tidak mengambil kira dia sebagai rakyat tanah Melayu? Bagi kita sebagai seorang warga negara Malaysia, kita tidak harus menerima orang yang telah melakukan keganasan lah. Laknat kepada negara sendiri. Tapi sebagai seorang yang berperikemanusiaan, boleh untuk dia dikebumikan saja sebab dia dah jadi abu dah pun, sebab dia meninggal pada tahun 2013 kan dekat Thailand. Okay, ni yang terakhir lah kan, nak minta pendapat Ashraf. Yang sebenarnya dekat Malaysia ni, pejuang-pejuang ISIS yang daripada tanah Arab tu kan, dia ada sesetengah daripada pejuang ISIS tu dibawa ke Malaysia dan dikebumikan di Malaysia. Tapi kenapa rakyat Malaysia dia tidak boleh menerima Chin Peng yang pernah membantu British untuk menghalau Jepun keluar untuk dikebumikan dekat Malaysia? So apa pendapat Ashraf tentang benda ni? Pada pendapat saya, sepatutnya ISIS tu pun kita tak boleh nak bawa balik lah sebab memberi imej buruk kepada negara. Pada pendapat saya lah. Okay, so itu sahaja Ashraf. Terima kasih kerana kongsi pendapat dengan Ari. So itu dia Ashraf, dia pun dah memberikan pandangannya yang dia kata boleh untuk kebumikan ataupun taburkan abu mayat Chin Peng dekat lumut tu. Dia tak ada masalah. Teruskan bersama My Campus Radio, jom berubah bersama.